Jadi disebabkan Tuanku Abdul Rahman yang di Pertuan Agung yang overseekan Majlis Merdeka itu selaku yang di Pertuan Agung yang pertama Sri Paduka Baginda. Jadi muftinya masa itu belum ada lagi mufti wilayah persekutuan. Datanglah daripada kerajaan negeri Negeri Sembilan Darul Khusus dan bacalah doa. Dan pada pagi yang mulia itu Mufti ini membukakan doa dia dengan satu doa yang sangat ajaib. Yang patut dihafalkan oleh ustaz-ustaz kita dan juga negara ahli-ahli negara kita, warga negara kita. A beautiful doa. A beautiful opening. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wafiq sa'iral umal wal wuzara wal muluk wassalatin. Yang ini umarak li ri'ayati umuriddin. Ini pembuka doa tu. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah sukses, taufik, kejayaan, ya, muwafaq, kemajuan, kejayaan. Pada siapa? Buka pembukaan doa tu, kita dok fikir selalu kalau buka doa Of course, kalau ikut protokol, apa kita ada jabatan apa Universiti Sultan Zainal Abidin, sudah ada jabatan protokol juga. Tadi kita masuk pun yang mulia, masya Allah, Tunku Nordin, Hamdan selaku Pro Chancellor dan takkan Tunku Nordin datang you ya, know, Pro Chancellor yang lah sini datang yang awal. Ini ada panggilnya. Tapi dalam doa ini mufti membuka doanya dengan untuk memohon pada hadrat ilahi supaya memberi kejayaan pada bukan pada raja dulu tetapi pada al-umal pada pekerja-pekerja pada civil servants pada penjawat awam ajib. Adakah kita tanya kenapa? Al-Umal, baru wal politician lah, minister-minister, wazir-wazir, penasihat-penasihat raja tu. Ha, ini semua politician yang dalam parti perikatan Ha. Ini doa mufti mulakan dengan penjawat awam. Kenapa? Pentingnya untuk penjawat awam untuk menjadi autonomous, bebas dan independen. Seperti kata. Dan di sinilah doa Mufti Ahmad Said tadi memang penuh barakah. Dia mulakan dengan al-umal, The penjawat awam, pekerja-pekerja. Sebab they have to be independent. Lepas tu the politician, the busara. Lepas tu baru raja-raja. Li -raja. riayati umuriddin untuk menjaga kepentingan agama kita. Ini doa mufti kita. Duit mufti merdeka. Wal muhafazati ala hukukil al muslimin. Perkara kedua dalam doa. Ini. Dan mempertahankan wal muhafazah. Melindungi hak-hak kaum, kaum orang Islam. And what is interesting here. Dalam perlembagaan kita. Perkara tiga kurungan satu. It says Islam adalah agama bagi persekutuan. True. Our duli-duli yang amat mulia, their royal highnesses, their majesties are the heads of our religion. Memang. Nasiruddin. Defenders of our faith. Alhamdulillah. Tetapi jangan lupa juga. They also are menurut perlengkapan persekutuan ini the guarantors of the other faith. Sebab Perlembagaan tiga kurungan satu, says agama Islam adalah agama bagi persekutuan, al you know, <laughs> Saya tak mungkin zahiran tak one by one. Tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Dalam satu line jumlah, dalam satu ayat Perlembagaan kita ni, dalam perkara tiga kurungan satu ni ada prinsipal di mana ini negara Islam. Tetapi at the same time, dalam negara Islam ini, agama-agama lain boleh diamalkan secara open. Seperti mana sunnah baginda Rasulullah SAW daripada zaman Madinah lagi. Agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian Madinah.